Okey, dok legacy vape Sabah. Okey. This kami di booth A17. Okey, di mana di sini kami ada produce in house flavor, di mana nama flavor kami adalah Coconut Girl Fly Away. Okey, mostly base dia coconut. Coconut, vanilla and mint. Okey, ratio dia 50 biji 50-50 biji-biji. And nikotin 6 mg. Okey, boleh dapatkan di booth A17. Harga promosi harga retail 35. Kami hari ini promosi 30. 30 sahaja. Okey, thank you. Nampak sungguh gigih. Abang ni explain satu-satu jus ada apa. Ha, dia bangga. Kami ni orang sepetani. Ha. Okey, so abang macam mana nak contact kedai? Instagram, okay. Facebook. Okey, kami ada Facebook. Boleh like page Don Legacy Vape Sabah.